Bawang dulu ekor. Ikan fresh fresh. Kita angkat kat sungai tu. Ha, terus jual kat sini. Apa tu? Apa? Ada bau. Bau apa bah? Kena gerak. Kena gerak. Kena gerak. Kena gerak. Tu apa tu? Kena apa tu? Mana? Mana satu pasal? Semua. Semua leh. Kebelian. Kebelian. Ha, tengok apa ikan ada pagi ada ni. Wow! Ikan apa tu? Sama ikan ni ke? 50 mai dia kuat dia. Jalan lah. Peminat-peminat ikan ke sungai. Ikan sungai Temeloh. Tak ada kolam-kolam lagi dah. Cuma ikan liar. Bila ni mak? Apa beli ikan apa? Ikan kerai. Oh, bukan bau lah. Dia beli ikan kerai. Dua ekor. Dua ekor ni berapa? RM50. Ikan kerai. Kita tengok siapa goreng dengan Lemak sili api letak. Ya, Adam mana? Adam. Kita letak asam ni. Tahu. Dalam. Bau kamu. Bau kena asam roh ni. Sama potong eh. Suasana dekat Temeloh. Air dah makin naik. Ha, tengok ah. Hai guys, assalamualaikum. Cik Nur ada beli 2 ekor ikan kerai. Seekor dah buat masak lemak cili api dan lagi seekor Cik Nur nak masak ikan kerai masak belado ala Thai. Bahan-bahannya simple. Sos ikan, sos tomato, sos cili, air limau nipis, daun limau purut. Ini dah goreng tapi okey lah. Cili padi, bawang dipotong dadu, bawang putih pun dipotong dadu, serai, halia. Okey, jom kita start masak. Step biasa sebelum memasak, kita panaskan minyak. Cik Nur guna dalam 2 sudu minyak aja. Lepas tu, tumis semua bahan. Bawang putih, bawang merah, halia, serai, cili. Masukkan semua sekali. Ke
Kemudian masukkan daun limau purut. Daun limau purut pun dah kecut tapi it's okay, janji ada rasa. Masukkan 2 sudu makan sos cili, nak lebihkan pun boleh, tak ada hal. 1 sudu makan sos tomato. 1 masukkan 1 sudu teh soi ikan, 1 sudu teh air limau nipis atau air asam jawa. Lepas tu masukkan perasa Cik Noh guna, Maggi cukup rasa dan sedikit garam. Kacau lagi, dah siap. Sangat senang tapi memang sedap, pedas, manis, masam, semua rasa. Kemudian panaskan minyak. Pastikan minyak betul-betul panas sebelum ikan dimasukkan untuk nak elak isi ikan melekat pada kuali. Lawa tak ikan kita? Pastikan ikan tu digoreng garing, barulah sedap. Bila dah siap goreng, bolehlah letak masak belado kita tadi. Okey, dah siap ikan kerai masak belada ala Thai. Terima kasih menonton, selamat mencuba dan jangan lupa untuk tekan butang subscribe.